masuk ke halaman 375 ni. Sebuah hadis yang panjang. Intinya dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, bahawa Rasulullah SAW bersabda, yanbaghi lil aqili alla yakuna sakhisan illa fi salasin maramah. Okey. Orang yang berakal itu seharusnya tidak bersungguh-sungguh kecuali dalam 3 hal. Coba bayangkan bahasanya tu. Apalah, kan bagusnya dia gunakan bahasa senang. Orang yang berakal itu seharusnya bersungguh-sungguh. Tak usah pakai kata tidak, boleh tak? Tapi itulah bahasa yang orang lama. Kalau kita baca kitab Melayu lama, susah. Pada menyatakan bab ini sesungguhnya yang mana? Itu dah. Cuba baca kitab Melayu lama. Pusing. Sesungguhnya Allah SWT berfirman, di mana dia mengatakan demikian pula. Itulah. Kita pun poning kepala den. Ya kan? Itulah bahasa Arab. Orang yang berakal itu seharusnya, mestinya tidak pakai kalimat la, tapi di sini pakai kalimat larangan dulu. Orang yang berakal itu seharusnya tidak bersungguh-sungguh kecuali dalam 3 perkara. 1, berusaha untuk keperluan hidupnya. Okey. Pertama, berusaha untuk keperluan hidupnya. Usaha kita untuk keinginan hidup. Ingat ya, keperluan dan keinginan beda. Oh ya, jelas. Keperluan kita tak payah diminta, Allah pasti kasih. Kita perlu rezeki, Allah kasih. Tapi kaya itu keinginan kita, bukan keperluan. Kalau keinginan kan mau kaya semua. Bukan keinginan pada rezeki. Bukan. Rezeki itu keperluan. Perlu. Makanya orang tak solat pun dikasih rezeki kerana dia perlu. Orang tak solat pun, jangankan orang tak solat, orang kafir pun dikasih hidup. Kerana itu keperluan dia bernapas. Tapi keinginan sehat, itu lain cerita. Ada yang sakit kan? Ustaz, kalau tak ada sakit jangan agak-agak. Semua orang sehat aja. Nah, itu dia. Itu cara Allah memberikan pintu rezeki. Dengan adanya sakit, adalah hospital, ada universiti kedokteran, apa lagi itu, ada klinik, berapa orang kerja situ kan. Itu cara Allah membagi rezeki itu. Jadi jangan ingat kalau sehat semua kan bagus. Oh tidak. Semua sehat siapa nak jadi doktor? Kalau Singapura ni kaya semua ustaz pun tak sedap. Betul. Besok Haji Hamzah dapat 5 juta Singapura, orang rumah dia 5 juta. Besok dia pergi Aliman tak? Saya nak tanya dulu. Silap-silap pergi mana? London, kan? Dah mulai ingat. Buatlah. Syukur-syukur pergi Mekah lah kan. Syukur-syukur pergi Mekah. Tak jauh-jauh lah. Saya dapat 5 juta Singapura. Mana ustaz? Ingat nak design lah. Nak berhenti jadi ustaz dah. Penat lah. Macam-macam keluar. Jadi jangan heran ada hidup, ada kaya, ada miskin, itu ciptaan Allah. Jadi sekali lagi, berusaha untuk keperluan hidupnya. Apa perlu hidup kita ni? Beramal. Sekarang Muharram berapa bulan? 2 bulan kan? Ada 2 bulan. Tengok tak sadar dah 1440. Jadi orang yang berakal itu sungguh-sungguh berusaha untuk keperluan hidupnya. Artinya apa? Dia berusaha cari rezeki, ya. Rezeki yang dicari untuk keperluan. Kan ada orang memaksa, minta maaf ya. Ada orang paksa. Pagi pukul 5 dah keluar. Belum solat subuh dia dah keluar. Sampai tak solat subuh. Zuhur, sebelum zuhur dia balik rumah, tidur lagi. Tak solat zuhur. Keluar lagi nampang. Sampai malam, tak solat. Itu cari keperluan atau cari keinginan? Keinginan. Kalau dia cari keperluan, saya selalu katakan, rezeki tak usah takut. Sekarang saya tanya, yakin tak rezeki Allah yang tentukan?
Yakin tidak berapa banyak Allah tentukan? Cuma kita tak tahu berapa banyak. Tapi jumlahnya Allah dah tentukan. Sekarang gini, kata Nabi, orang tu takkan mati selagi rezekinya ada. Betul? Nah, bayangkan. Jadi kita cari sebanyak mana pun, banyak dapat, ya, banyak habis lagi kita, dekatlah kematian. Ini hari saya share itu tentang Abdurrahman bin Auf itu. Kurma yang busuk. Itu kan kalau kita belajar ilmu tentang rezeki. Satu hari Rasulullah SAW mengatakan apa? Orang kaya itu akan masuk surga belakangan. Belakangan masuk surga daripada orang miskin. Orang miskin masuk dulu, baru orang kaya. Nah, orang yang paling kaya waktu itu siapa? Abdurrahman bin Auf. Wah, dia fikir, tak boleh jadi ni. Tak boleh jadi. Aku nak jadi miskin lah kalau gitu. Asal masuk surga. Itu semua kurma busuk dia beli. Kalau ada beli kurma busuk, siapa nak beli? Dia nak jual. Tak laku kan? Semua kurma busuk dia beli. Yang busuk semua dia beli. Tujuannya apa? Supaya dia bankrupt. Tak laku. Kan miskin dia. Tengok. Itu niat dia. Tujuannya nak jadi orang miskin. Supaya masuk surga lebih awal. Apa terjadi? Orang semua cakap apa? Apalah Abdurrahman bin Auf ni. Kurma busuk pun dia beli. Semua kurma busuk dia belinya. Orang jual lah. Harganya bukan calang-calang. Harga kurma bagus. Barang tu barang busuk. Tapi harga kurma bagus. Orang masih mau jual lah. Semua orang cakap bankrupt lah dia. Memang dia niat nak bankrupt. Tapi apa yang terjadi? Kuasa Allah. Di Yaman terjadi wabak penyakit yang obatnya tak ada lain kurma busuk. Tu ya kan. Obatnya tak ada lain kurma busuk. Apa perintah raja? Pergi cari kurma busuk, borong sebanyak-banyaknya dan berapa pun harganya bayar. Cari-cari, yang ada kurma busuk cuma Abdurrahman bin Auf. Dia yang ada. Akhirnya diborong kurma dia dengan harga 10 kali lipat. Tambah kaya ke tambah miskin? Itu masalah. Jadi rezeki ini Allah tentukan. Allah yang tentukan. Bayangkan. Jadi sekali lagi saya katakan, saya masih ingatlah Haji Hamzah. Masih ingat. Kita tahu cerita orang Haji Hamzah. Pernah risaulah. Dan pernah saya bilang, beliau mesti ingatlah, insyaAllah kalau dia ingat. Nak berhenti kerja. Dulu ingat kan? Saya bilang, Haji, berhenti kerja bukan berhenti Allah kasih rezeki. Allah cuma tutup pintu melalui company ini. Tapi Allah punya pintu lain. Ya kan? Ternyata masih hidup sampai sekarang. Rezeki jalan terus. Ya kan? Rezeki jalan terus. Kenapa? Karena itu cara Allah menyampaikan rezeki. Dulu saya berdagang. Saya jual nasi. Tak datang tukang masak, saya masak. Saya pernah jual nasi. Itu cara Allah menyampaikan pintu rezeki saya. Saya pernah berdagang di Kuala Lumpur. Pernah. Jualan. Pernah. Punya company. Pernah. Jadi direktur. Pernah. Semua pernah. Itu cara Allah sampai rezeki. Dan sekarang saya tak jadi berdagang. Allah tutup. Tidak. Allah buka pintu lain. Itu. Jadi kalau orang punya tauhidnya mantap, dia takkan risau soal rezeki. Karena itu pasti. Nah, tugasnya mencari. Yang dicari itu sekedar keperluan. Jangan keinginan. Itu satu. Yang kedua, orang yang berakal itu akan beramal untuk hari kemudiannya. Saya mau tanya, sebanyak apapun harta kita, sebanyak apapun, ada manfaatnya tak di akhirat? Ada, kalau dia faham, yang berilmu. Kan orang cakap begini, kau cari harta, harta tak buat mati. Tidak, harta boleh buat mati, cuma cara bawa yang penting. Itulah ilmunya. Ya, itu ilmunya yang penting. Jadi orang yang berakal pasti dia akan melakukan amal-amal soleh untuk bekal hidupnya. Saya mau tanya, beramal artinya amal soleh. Apa itu amal soleh? Apakah setiap ibadah yang kita kerjakan amal soleh? Belum tentu. Belum tentu. Yang dikatakan amal soleh apa? Dua. Satu, bila amal itu diterima Allah, dia soleh lah. Kalau Allah tak terima, tetap amal salah. Ya kan?
Kalau Allah terima, dia amal soleh. Sedekah Allah terima, amal soleh. Tak terima, amal salah. Solat, kalau Allah terima, amal soleh. Allah tak terima, pasti ada yang salah di situ. Sama, haji begitu juga. Umrah pun begitu juga. Yang kedua, dikatakan amal soleh, kenapa? Bila amal itu bermanfaat buat yang mengerjakan. Saya tertarik sebuah kisah dari ulama. Wallahu alam sama ada kisah, tapi saya yakin kisah ini betul kan yang cerita ulama. Seorang ulama di Maghribi, daerah Maroko, dia bermimpi. Saya selalu sampaikan cerita dia bermimpi apa? Rasulullah datang pada dia. Dia cakap apa? Engkau cari si Fulan ibnu Fulan kau cari dia dan sampaikan dengan dia bahawa dia ahli surga. Oh, ini orang alim fikir, dia mesti ada amalan spesial dia ni. Sampai Nabi suruh aku cari. Mula-mula ragu dia. Ini betul ke Nabi suruh? Buat apa cari dia? Besok malam mimpi yang sama lagi. 3 hari berturut-turut mimpi yang sama. Suruh cari si Fulan ibnu Fulan. Sampaikan dengan dia ahli surga. Akhirnya satu hari dia pergi ke Mekah umrah. Selepas umrah tu dah dia tanya, kenal tak orang ini? Banyak dah dia tanya orang, tak ada yang tahu. Tapi kerana dia tak putus asa, dia tanya terus, akhirnya ada yang kenal. Dia bilang, kalau orang ini jauh tinggal dia, tak payah carilah tuan. Orang ni tahu ni orang alim. Ini bukan orang baik. Tengok, kadang kita menghukum orang kan di luarnya. Kita tak pernah menghukum orang ke dalam. Jangan menilai itu dari zahirnya lah. Jangan mentang-mentang ustaz dia ahli surga, belum tahu. Mentang-mentang dia security, dia tak bukan ahli surga. Tidak, belum tahu. Kalau sambil jaga gate dia berzikir macam mana? Mentang-mentang driver, dia belum tahu masuk surga. Kadang-kadang driver masuk surga. Apalagi driver Indonesia, lagi masuk surga cepat. Dia buat gila-gila orang berzikir belakang. Ya kan? Dia buat kereta macam nak gila kan. Orang belakang berzikir. Dia masuk surga, kenapa? Kerana orang berzikir. Ustaz masuk neraka, kenapa? Kerana dia buat saran orang tidur. Boleh jadi terbalik nanti. Ya kan? Cari, maka didatangi. Yang terbayang dalam fikirannya apa? Ini mesti orang alim. Wajahnya mesti ceria. Janggut mesti lebat. Ini mesti pakai gamis, pakai sorban. Ternyata biasa je dia. Macam Arab Badui. Baju pun lebih kurang. Biasalah kalau kita pergi ternak unta macam mana. Macam itulah. Dia tengok, betul ke tak betul? Dia cakap, awak ke nama Fulan ibnu Fulan? Saya lah. Ada apa tuan cari saya? Saya ni bukan orang baik sangat. Yang tuan cari saya kenapa? Saya ni bermimpi jumpa Rasulullah SAW, di mana Rasul mengatakan engkau ahli surga. Apa kata orang ni? Tuan salah mimpi agaknya ni. Tak, apalah mimpi itu. Saya ni jahat orangnya, bukan orang baik. 3 malam berturut-turut aku mimpi engkau ahli surga. Demi Allah, aku baru saja umrah. Aku baru saja pulang dari tanah haram. Takkan aku nak bohong? Dia dengar sumpah begitu, dia yakin. Letak tangan kepala, ya Allah, aku jahat-jahat ni masuk surga jugalah akhirnya. Ditanya, apa amalan kau? Biasa je. Aku amalanku macam apa yang aku boleh buat, aku buat lah. Ini mesti ada spesial. Dia mengaku. Dia bilang, aku pernah bersumpah, demi Allah, ada satu janda di sebelah rumah aku, tetangga aku, janda, miskin, punya anak, apa panggil, ibu tunggal. Aku tak mau janda ini terperangkap dalam maksiat. Minta maaf. Saya tidak mengatakan orang-orang mana, banyaklah, bukan 1-2. Karena anak, ada tak perempuan itu, janda itu buat maksiat? Ya kan? Karena anak, tuntutan anaknya. Ya? Dan saya dah jumpa beberapa orang. Boleh tanya, kenapa engkau sampai begini? Habis kalau tak begini, kan anak saya nak makan. Tu tengok jawapannya. Siapa nak kasih makan? Astagfirullahaladzim. Itu. Nah, saya bersumpah memotong gaji saya setengah. Setiap gajian setengah dari gaji saya bagi dengan dia.
sampai sekarang, supaya perempuan itu boleh menghidup anak-anaknya dan dia boleh didik anaknya dan dia tidak terperangkap ke tempat maksiat. Kata ulama, inilah amalan yang membuat engkau masuk surga. Rahmat Allah datang. Jadi kita fikir begini. Solat itu ibadah, betul. Tapi kadang-kadang untuk mendapatkan rahmat Allah, beberapa contoh. Nabi Musa itu pernah tanya, "Ya Allah, apa amalan yang kau sukai?" Solat, bukan. Puasa, bukan. Apa jawaban Allah? Membantu orang. Hablum minan nas. Apa lagi? Seorang pelacur kita tengok menolong seekor anjing kehausan tapi mengundang rahmat Allah. Artinya amal, apa istilahnya, ubudiyah, amal yang pribadi, solat, puasa, haji, bagus. Tapi ada yang utama, apa? Hablum minan nas. Membantu orang susah. Ada satu cerita lagi. Orang ni dah 2-3 kali haji. Dia orang kaya memang. Dia ingin nak pergi haji. Ya? Bukan. Orang ini nak pergi haji, bukan orang kaya. Dia nak pergi haji. Sangat teringin nak pergi haji. Dia kumpul duit. Dah nak pergi haji, dulu kan daftar hari ini bayar hari ini berangkat, zaman dulu. Tiba-tiba tetangga sebelah dia susah. Kalau sempat dia pergi haji, tetangga ini tak makan. Mungkin silap-silap maksiat. Akhirnya apa? Duit pergi haji itu dia tolong orang ini. Nah, sampai di Mekah, orang dah pergi Mekah, dia tak pergi. Tapi orang berjumpa dia di Mekah. Dan orang katakan dia haji mabrur. Padahal dia tak pergi Mekah tau. Orang jumpa. Kenapa? Kerana niatnya dah sampai. Jadi sekali lagi saya katakan, dan saya sependapat dan saya sangat setuju, solat itu amal soleh, betul. Puasa amal soleh, betul. Baca Quran bagus, iya. Tapi ada amal yang paling cepat mendapatkan rahmat Allah, memudahkan ke surga, iaitu amal menolong orang. Maka kalau kita tengok kisah-kisah para ulama, sarah-sarahan ulama, andai kata orang dalam kubur itu boleh bangun, dia apa dia cakap? Sedekah. Dia tak cakap, kalau aku boleh bangun lagi sekali lagi hidup di dunia, aku nak solat, aku nak tahajud, aku nak baca Quran. Dia tak cakap, andai kata aku diberi peluang lagi untuk hidup, niscaya aku akan bersedekah. Kenapa? Karena amalan-amalan itu yang mudah mendatangkan rahmat Allah. Kita terbalik. Yang penting aku dengan Allah solat, aku puasa. Soal saudara miskin, siapa suruh dia miskin? Kita pula macam itu, siapa suruh dia miskin? Tidak. Ya? Jadi beramal untuk hari kemudiannya. Jadi amalan itu bukan setakat hubungan kita dengan Allah, tapi hubungan antar manusia perlu. Yang ketiga, bersenang-senang dalam hal yang tidak diharamkan. Bersenang-senang dalam hal yang tidak diharamkan. Artinya apa? Bersenang-senang dengan isteri, anak. Ya, ada cerita zaman dulu lah. Seekor tikus dimasukkan dalam tempat. Tikus perempuan lah. Tikus perempuan letak tempat. Betina tak perempuan. Ya, kalau binatang betina, perempuan tu orang. Betul-betul. Tu bagus. Itu saya setuju tu. Kena minum dulu lah. Dan saya suka tu. Sanggah kalau salah. Bagus, saya suka. Tikus betina. Bagus. Letakkan dalam perangkap itu, tempat tu. Dia letak roti. Bila masuk tikus jantan, dia tak tengok tikus betina tu. Dia roti tengok dulu. Besok bikin lagi. Bukan roti lagi, taruh daging.
Tikus betina juga. Sama tikus. Masuk tikus jantan, dia tak tegur betina tu. Dia terus ambil makan daging. Besok taruh telur gitu juga. Buat kajian. Kenapa tikus ni tak peduli dengan tikus betina ni? Tapi dia tengok makan dulu. Ternyata kajiannya apa? Karena tikus betina ni isteri dari tikus jantan ni. Pelajarannya apa? Perhatikan suami sekarang. Balik rumah yang dicari apa? Meja makan, bukan tengok isteri dulu. Itu pelajarannya. Perangai tikus saya cakap tu. Mestinya saya kalau suami balik apa dia tengok dulu? Sebelah. Itu dia. Bukan isteri dia tegur dulu tau. Itu pelajaran. Betul pelajaran. Saya merasa itu. Saya dulu betul juga. Jadi kadang-kadang macam tikus aku ni jadinya. Dan ini betul. Mestinya kita kalau balik rumah, ya yang pertama dia cari siapa? Isteri lah. Salam, cium kening dia, baca selawat. Saya sampaikan dan saya punya pengalaman dan ini nyata. Sumbernya dari amalan orang tua. Siapa-siapa yang pergi keluar rumah, pergi kerja, dia cium kening isterinya baca selawat atau cium anaknya baca selawat keningnya ni. Orang ni takkan mati kecuali orangnya ada di sebelah. Pasti ada di sebelah. Artinya apa? Ketika meninggal tetap suami ada di sebelah. Saya pengalaman arwah. Itu saya berada di pulau yang sangat jauh yang tidak mungkin saya pulang pada malam itu. Semua orang cakap, waduh Ustaz, saya bilang saya tak boleh balik. Speed tak ada, apa nak catat? Jangankan apa pun tak ada di lautan mana saya waktu tu Sarahan. Dia minum Fanta botol besar 2. Oh, pada dia diabetes. Minum 2, bukan dua botol besar tu dia minum. Saya tak tahu. Pingsan, masuk hospital ICU langsung. Alamak saya. Pagi saya orang cakap dah tak sadar tu. Tapi saya yakin saya punya amalan tadi tu. Dia tak akan meninggal kecuali suami ada di samping. Dan saya yakin. Saya balik, dia dah mulai, doktor cakap sabar. Akhirnya saya telefon sini minta antar ke Singapura kerana lebih perawatannya lebih yakin di sini saya. Sampai Singapura. Alhamdulillah 2 tahun dia hidup. Akhirnya waktu dia meninggal pun saya ada samping. Padahal saya nak pergi solat asar tu, ditahan. Maka saya katakan, yakinlah sebuah amalan itu. Nak pergi, Assalamualaikum, cium kening, apalah salah cium kening isteri, bukan isteri orang. Isteri sendiri apa? Dan lah isteri tetangga dicium baru mengamuk. Ya kan? Ya kan? Kadang-kadang ada juga isteri, bang, apa? Tengok tetangga bang, nak pergi cium keningnya, yang tak cium kening dia kata. Bukan kening itu dicium ni, isteri tetangga. Kan gitu. Ya. Jadi yang dia bersenang-senang pada tempat yang tidak diharamkan Allah. Itu isteri. Saya selalu mengatakan, ya mungkin ini silap kita lah. Laki-laki ni kalau pertama muda dia panggil apa? Bergaya. Muda tu remaja bergaya. Dewasa bercahaya. Sedikit tua buaya. Itu dia. Lagi tua dah tak berdaya. Itulah. Saya pakai istilah itu. Kalau betul. Kalau dia remaja, dia bergaya. Tu waktu muda kan remaja bergaya. Dewasa bercahaya. Bila dah umur 40, apa jadi? Buaya. Jadi buaya. Buaya ni jangan salah faham. Dia di darat baru dia jahat. Kalau di laut dia baik. Buaya ni kalau di air dia baik. Dia tak kacau orang. Kalau dah ke darat baru dah rosak. Buaya darat. Okey. Jadi kalau kita itulah dia buaya darat tu. Makanya sebagai isteri, saya selalu mengatakan suami, ni ada suami semua. Kalau adalah suami, isterinya minta maaf, dia lebih mengutamakan belanja dengan orang, ini suami dipertanyakan. Dia tak faham agama. Membelanjakan isteri itu luar biasa dia punya pahala.
Luar biasa. Tapi banyak suami kan tidak. Dia ajak kawan makan $50 habis. Habis $50. Tapi bila isteri dia minta duit, tahu tak ada je. Ngajak makan isteri susah betul. Tak. Kalau boleh kita ngajak orang makan, kalau boleh kita mengajak member belanja kawan, mestinya lebih boleh kan. Sesekali ajak, bukan sesekali lah. Dan memberikan belanja pada isteri itu subhanallah, fadilahnya besar itu. Besar pahalanya. Jadi kalau suami itu kedekut dengan isteri, itu saya tak tahulah. Tentu isteri pandailah, jangan pula. Kalau ada suami yang kedekut, dikasih $10. Ni $10 untuk 3 hari. $10 untuk 3 hari tau. Isteri dia pandai. Jangankan 3 hari bang, untuk setahun boleh. Beli apa? Beli kalender tu. Setahun pakai. Ya kan? Kalender tu kan setahun pakai tu. $10. Beliau Rasulullah bersabda lagi, orang yang berakal seharusnya dapat memanfaatkan kesempatan di siang harinya itu untuk bermunajat kepada Tuhannya. Itu solatlah. Tadi saya katakan, cari makan silakan. Banyak saya minta maaf. Bila saya pergi kedai, Gelang, dekat Bukit Batok satu contoh lah. Kedai Melayu lah. Bila dia solat maghrib? Saya fikir. Saya pernah terlambat, saya tahu. Pingin. Ini Islam. Bila saya tengok, ada tak solat? Tak ada yang solat satu pun. Zuhur, saya datang. Ada yang solat. Ada dua orang saya tengok gantian. Kan kita nampak orang solat. Tapi banyak yang tak solat. Saya fikir, tengok, cari makan dari pagi sampai malam tak solat, apa jadi? Apa jadi? Ya kan? Silakanlah cari makan. Ikhtiar, silakanlah jual apapun. Tapi jangan sampai melupakan solat. Itu yang paling penting. Ini tidak cari makan, kerja sampai tak solat. Jadi gunakanlah waktu kita siang itu. Silakan bekerja, tapi tidak lupa untuk bermohon, bermunajat kepada Allah lewat solat. Yang kedua, orang yang berakal itu selalu muhasabah diri, mengkoreksi dirinya. Ya. Yang dikatakan ikhlas itu apa? Apa ikhlas? Ikhlas itu ialah dia boleh menyembunyikan kebaikannya sebagaimana dia menyembunyikan keburukannya. Itulah ikhlas. Macam mana dia boleh tutup amal baiknya sebagaimana dia boleh tutup amal buruknya. Boleh tak dia tutup? Kalau amal buruk kan kita suka tutup-tutupi. Jangan sampai orang tahu. Begitulah amal baik dia buat. Jangan sampai orang tahu. Ya. Ada satu ulama, dia pergi pasar. Hanya untuk berzikir saja. Orang belanja dia tidak. Dia ke pasar tu berzikir saja. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Itu je tujuan dia. Ditanya, Tuan, kenapa tak di masjid berzikir? Kan bagus. Dia bilang, di masjid berzikir memang tempat dia. Dan banyak orang berzikir di masjid. Tapi di pasar ni, tak ada orang berzikir. Semua sibuk dengan jualan. Aku seorang yang berzikir. Maka betapa fadilahnya besar. Sekarang begini. Anak muda ni, yang dua orang ni solat. Kita solat, mana yang besar pahalanya? Anak muda tu atau yang tua? Ya. Sama-sama solat tadi. Solat Isya tadi kan. Mereka dua orang solat, kita bersolat. Mana yang besar pahalanya? Dia. Kalau kita dah tua tak solat, melewat. Sayur nangka, biji kemiri dah tua bangka, tak sadar diri kan. Nah, kalau yang muda-muda tu, nafsu masih kuat, masih saat bermain, godaan masih banyak, dia masih boleh solat. Itu kan luar biasa. Luar biasa. Makanya dijamin masuk surga itu apa? Anak muda yang bertaubat kan. Bukan orang tua bertaubat. Orang tua bertaubat patutlah. Dah tua bertaubat patutlah. Kalau orang muda bertaubat, itu yang luar biasa. Ya? Jadi kalau ada anak muda solat, itu dia. Itu baru betul. Macam anak gadisnya muda ni kan. Boleh duduk di ilmu agama belajar, bagus. Kau tengok pergi MRT,
Tapi kalau orang pergi tempat maksiat sekali solat cakap ya apa ada zikir tak macam mana boleh? Oh, tengok tempat lah. Ya kan? Kali tempat saya tak ada orang zikir, aku solat zikir. Itu tempatnya dah salah. Ya kan? Ada beberapa tempat ya. Kan tu jelas tempat maksiat. Kalau pasar kan bukan tempat maksiat. Ya. Kenapa? Zikir itu kan kalimat suci. Sama dengan ini diperdebatkan itu. Walaupun bukan bahasa Arab putih, tapi arti sama. Apa? Orang kafir meninggal sebut apa? Peace. Apa? Yes. Peace itu ada istilah itu kan. Apa itu? Rest in peace. Apa makna dia itu? Rest in peace. Berehat dengan tenang. Itu kan yang selalu orang Islam sampaikan dengan dia. Boleh tak itu? Kita tanya dulu. Ayo. Tak boleh. Jangan terperangkap dengan bahasa Inggeris, bahasa putih. Mentang-mentang bahasa putih, bolehlah. Coba artikan. Ayo. Nah, kita sekarang. Ayo. Ya, selalu cakapkan. Saya tak tahulah orang cakap begitu. Apa panggil apa? Rest in peace. Rest tu. Oh, rest and peace ya. Oh, rehat dengan keselamatan, ketenangan. Iya kan? Itu kan rest and peace. Okey. Selamat, rehatlah engkau, istirahatlah engkau dengan tenang. Dalam kubur tidak istirahat kata kena azab. Oh ya. Saya nak tanya dulu. Orang kafir itu dalam kubur dia kena azab kan, kena rehat. Azab. Kita doakan supaya dia rehat kan. Boleh tak mendoakan dia? Problem kan itu sebenarnya. Ayo. Kan terperangkap kita. Kalau doa cakap Arab tak boleh lah. Tapi cakap orang putih boleh pula. Macam mana? Tapi biasanya itu orang kafir yang mengucapkan itu. Ada orang Islam kadang-kadang. Orang Islam pun ada. Kawan member dia. Jadi kadang-kadang ada. Tapi tak katakan untuk race in hell. Tidak. Kita bukan nah di sini bagi orang berilmu dia akan faham mana batas yang boleh didoakan. Yang boleh didoakan itu bukan keselamatan di akhirat. Dunia boleh. Jadi kita cakap yang tinggal semoga awak sabar menghadapi cobaan ini. Yang mati sudah matilah. Semoga sabar, you tabah. Tetap semoga engkau sabar, tabah. Udah itu aja. Jangan semoga Allah ampunkan dia. Itu salah lah. Semoga dia tenang. Apa yang tenang kawan kalang kabut dalam tu? Ya kan? Ada kalanya berdoa itu dibolehkan. Mendengar orang sakit, orang kafir sakit, boleh tengok? Boleh. Didoakan boleh. Doakannya bukan semoga Allah ampunkan dosa engkau, semoga sakit ini penebus dosa. Tak boleh lah. Ya kan? Semoga awak cepat sembuh. Boleh. Kan tak ada soal agama tu. Yang dilarang tu soal agama. Ini cakap rest and peace. Kau rehat dengan ketenangan. Kawan kalang kabut kena soal jawab. Ada. Orang Melayu tu. Orang Melayu tu kan pukul gendang Cina mati ada tak? Ada. Tu tengok. Sekarang kenapa? Karena dia tidak mengerti agama tu. Juga kalau tak mengerti agama tu, yang penting dapat duit. Susah. Jadi kita kena muhasabah. Menghitung-hitung apa salah kita. Sebelum tidur kita kena tahu. Yang ketiga, orang berakal tu selalu mendatangi para cendekiawan, orang pandai yang mendalami urusan agama dan dunia guna meminta nasihat kepada mereka. Artinya apa? Hidup ni perlu belajar. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimatin. Menuntut ilmu itu wajib hukumnya. Baik laki-laki maupun perempuan. Contoh. Saya kasih contoh. Seorang mandi junub. Ini orang berilmu. Dia tak berilmu beda. Sekarang gini. Ada satu perempuan yang paling leceh ni. Saya kata leceh lah. Mandi junub ni lelaki ke perempuan? Yang paling leceh lah. Perempuan lah. Laki-laki senang. Semua dah selesai. Tapi orang berilmu dengan orang tak berilmu dia beda nanti. Ada orang mandi junub, dia siram air, belum rata, dia langsung pakai sabun. Sempo. Betul? Airnya belum rata ni.
belum merata airnya. Kalau dianjurkan kan ambil uduk dulu. Okey. Tapi ada orang dia ambil air langsung sabun. Sementara airnya belum merata. Nah, apa hukumnya itu nanti? Air yang mustakmal jadinya itu. Nah, orang berilmu tidak. Dia ratakan air dulu. Dia cuci betul-betul, dia ratakan air dulu. Udah rata, okey, baru dia bersabun. Itu orang berilmu itu. Faham maksud saya tu? Ataupun dia bersabun dulu Ustaz, tapi dia gilas bersih-bersih baru Berarti air belum niatnya dia? belum niat. Itu boleh. Itu kan orang berilmu. Orang tak berilmu kan lain. Dia langsung mandi berniat, bersabun sekalian. Itu. Jadi airnya tak suci. Tidak, menjadi air mustakmal dia. Tapi itu kan bagi orang yang faham. Nah, orang yang tak faham macam mana? Sama seorang wanita dalam keadaan istiadah, contoh. Istiadah itu kan wajib solat. Darah penyakit kan. Batas paling lama haid berapa? 2 minggu. Lebih dari 2 minggu apa? Penyakit. Istiadah. Dia wajib solat. Wajib. Tapi dia harus ada ilmu. Pertama apa? Dia wajib mengambil uduk waktu solatnya masuk. Tak boleh. Contoh gini. Isyak masuk pukul 8.30. Kalau dia tidak penyakit, kalau dia biasa je lah. 8 suku boleh tak ambil uduk? Boleh. Dia tunggu sementara nunggu isyak, dia baca Quran dulu. Boleh. Tapi kalau istiadah, dia tak boleh. Dia kena ambil masuk waktu betul-betul azan Allah baru. Setelah dia bersihkan dan dia yakin dah bersih, dia ambil uduk, dia langsung menuju tempat solat. Dia tak boleh berhenti. Dia langsung dari ambil uduk, langsung menuju tempat solat. Tak boleh. Ada handphone berdering. Hello. Call me later. I want to pray. Aku nak solat dulu. Tak boleh, batal. Dia langsung. Ketika dia solat, keluar, itu tak ada masalah kerana darurat. Itu. Dan dia boleh gunakan hanya untuk 1 kali solat. Tak 2 kali. Sama. Air tak ada. Semua tak ada. Wajib solat datang. Maka dia wajib tayamum. Ya kan? Bila wajibnya? Setelah waktu masuk. Waktu belum masuk, belum wajib. Itu orang faham lah. Makanya perlu belajar. Ajar agama. Sehingga masalahnya terpecahkan. Kadang orang belajar ni kadang-kadang melampaui batas. Yang bergaduh pasal Allah di aras lah, Allah di mana. Tak payah cakap gitu. Dia yakin aja Allah wujud ada di mana tempatnya, itu urusan dia lah. Supaya kita tak terperangkap. Nanti kalau cakap Allah di ars, okeylah. Betul. Tapi bagaimana dengan ayat yang lain? Nabi Ibrahim bertemu Tuhannya. Kan ada dalam surah As-Saffat tu. Nabi Ibrahim pergi berjumpa Tuhannya. Di mana? Di Palestina. Berarti Tuhan di Palestina lah. Nabi Musa pergi Bukit Tursina berjumpa dengan Tuhannya. Berarti Allah Bukit Tursina dah saling masalah, banyak masalah nanti dah. Udahlah. Yang penting Allah itu laisa kamisli syai'un. Dia tidak boleh disama-samakan dengan siapa pun. Allah itu wujud, betul, sudah. Dia di aras, itu dia punya suka di aras mana-mana dia. Dasar dia lah. Yang penting aku yakin. Sebab kalau kita sebut di aras, kita terperangkap nanti. Menempatkan Allah pada tempatnya. Allah di ars. Okey, ars itu apa? Makhluk Allah. Okey, sebelum Allah ciptakan ars, di mana Allah? Kan jadi petapa pening kepala lagi nanti. Sudahlah. Daripada banyak sangat cerita, aku yakin Allah itu wujud, aku yakin Allah itu ada, sudah. Di mana dia? Itu yang aku tak tahulah. Yang penting dia ada. Banyak dalil itu nanti. Dia kena belajar lah. Yang keempat, orang itu harus memenuhi kesenangan dirinya dalam hal yang halal dan baik. Tadi dah kita bahas. Rasulullah mengatakan apa? Orang yang berakal juga seharusnya selalu memperhatikan urusannya, mengenal orang-orang di zamannya, serta menjaga kemaluan dan lisannya. Jemaah yang berbahagia. Jadi orang yang berakal, insya-Allah dia akan lisannya terjaga. Terjaga lisannya. Orang yang berakal, insya-Allah mohon pada Allah dibimbinglah syahwatnya. Baik, saya nak bagi tahu Ahad depan kita cuti kerana memang ada puasa Tasu'a dan puasa Asyura. InsyaAllah kita akan buat
acara malam Asyura. Siapa yang hadir boleh. Hari Senin, malam Selasa tu. Kalau tak salah saya. Malam Asyura. Senin, malam Selasa. Jadi kita ada acara di Batam. Ya, siapa nak datang, Alhamdulillah. Hari itu kita akan, Asyura tu kan hari merayakan anak yatim. Kita ada siapkan anak yatim. Siapa nak titip untuk anak yatim kita kasihlah. Ada 15 orang, kita tak ambil banyak. Ya, 15 orang. Siapa nak titip untuk anak yatim, kita akan sampaikan pada malam itu. Dan malam itu ya, kita akan bagi-bagikan bubur Asyura. Kan sudah menjadi kebiasaan. Satu cup tu $1. Diam-diam tak diam orang dah tempat. Sebenarnya tadi saya tak apa, tapi jemaah minta ustaz, tahun lalu buat bubur Asyura, tahun ni tak buat ke? Tiba-tiba dia cakap gitu. Okeylah saya buat. Sekali ada tempah. Ada 1,200 cup yang tempah. Cepat betul. Ya, semangat orang tu. Ya, mudah-mudahan. Jadi siapa ada waktu boleh datanglah. Kita rayakan anak yatim dan memberikan bubur Asyura kepada panti asuhan. Kerana memberi orang buka puasa itu kan sangat besar fadilahnya pada bulan Asyura itu. Dan menyantun anak yatim itu luar biasa. Asyura itu kan hari rayanya anak yatim orang-orang. Jadi siapa-siapa nak titip anak yatim boleh. Saya akan sampaikan untuk 15 orang saja insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila wartinaba. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa nanti Ahad satu lagi, Ahad depan cuti.